Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Saya Profesor Madya Dr. Muhammad Rozaimi bin Ramli, pensyarah daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI, merupakan ketua penyelidik untuk projek semakhadis.com yang merupakan laman web dan aplikasi telefon pintar untuk menyemak status hadis-hadis yang tersebar di dalam media sosial dan masyarakat kita pada hari ini. Seperti mana yang kita tahu, media sosial merupakan satu kemudahan, tetapi ia menyebabkan hadis-hadis yang tidak diketahui statusnya, hadis-hadis yang tidak sahih, hadis-hadis yang palsu akan bertebaran, disebarkan tanpa ada rasa tanggungjawab oleh sebahagian daripada masyarakat kita. Oleh kerana itu, sebahagian daripada ilmuwan-ilmuwan dan sarjana-sarjana hadis semasa telah mewujudkan beberapa laman web untuk memberikan khidmat kepada masyarakat untuk menyemak status hadis yang disebarkan tanpa dinyatakan statusnya. Tetapi khidmat-khidmat yang ada adalah di dalam bahasa Arab. Justru saya bersama dengan kumpulan penyelidik menyediakan satu laman web dan aplikasi telefon pintar dalam bahasa Melayu yang diberi nama semakhadis.com sebagai satu inisiatif untuk memberikan khidmat kepada masyarakat supaya dapat mengenal pasti status hadis yang disebarkan dalam masyarakat. Menggunakan kitab hadis yang muktabar, kitab hadis silam dan semasa. Aplikasi telefon pintar, laman web, aplikasi Windows, Twitter dan juga channel Telegram untuk kami menyebarkan status-status hadis yang dhaif dan juga yang palsu supaya ia diketahui oleh masyarakat. Seperti mana yang sudah saya sebutkan tadi, aplikasi ini merupakan aplikasi yang pertama berbahasa Melayu di dalam dunia, yang mana ia menggabungkan teks bahasa Arab dengan terjemahan dalam bahasa Melayu, komentar ulama yang muktabar terhadap hadis tersebut di dalam bahasa Arab kemudian diterjemahkan di dalam bahasa Melayu, yang mana terjemahan ini telah pun disemak dan disahkan oleh pakar-pakar ilmuwan-ilmuwan hadis yang menjadi pensyarah di universiti awam dan juga universiti swasta di dalam negara kita, yang mana sebanyak hampir 12,000 hadis kita jangkakan akan dimasukkan di dalam pangkalan data semakhadis.com menjelang bulan April 2022 nanti. Hadis-hadis yang telah dimasukkan di dalam pangkalan data semasa, iaitu pada bulan Oktober ini, telah pun mencecah 8,500 hadis lebih kurang. Apa keunikan yang ada pada penyelidikan ini? Yang pertama saya boleh katakan, ia merupakan laman web berasaskan carian status hadis berbahasa Melayu yang pertama di dalam dunia, yang mana sebelum ini khidmat carian status hadis adalah di dalam bahasa Arab. Tetapi kumpulan penyelidik yang diketuai oleh saya sendiri menyediakan khidmat di dalam bahasa Melayu. Kemudian ia juga merupakan pembela kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita tidak mahu hadis-hadis palsu, hadis-hadis yang tidak sahih disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa disebut. Begitu juga di antara keistimewaan semakhadis.com, ia akan berguna setiap masa kerana hadis-hadis palsu, hadis yang tidak sahih akan disebarkan secara tanpa disiplin oleh mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab. Oleh kerana itu, aplikasi ini, khidmat ini, laman web ini akan berterusan menjadi rujukan kepada masyarakat sepanjang masa. Begitu juga umat Islam akan mempunyai satu one stop center, ataupun kita katakan satu pusat yang berkredibiliti untuk mereka mengetahui status hadis berdasarkan komentar ulama muktabar dalam hadis. Antara fungsi khidmat semakhadis.com yang kami sediakan ialah, yang pertama, enjin carian meletakkan apa-apa saja kata kunci yang terdapat ataupun terkandung di dalam hadis tersebut, sama ada dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Arab. Pengguna hanya perlu menekan butang carian, maka segala hadis yang mengandungi kata kunci tersebut akan dipaparkan selagi mana ia disimpan di dalam pangkalan data. Potensi komersial melalui projek semakhadis.com boleh saya nyatakan daripada tiga elemen. Yang pertama ialah melalui pembukaan akaun amanah, yang mana ia mendapat sambutan yang menggalakkan
kita mendapatkan, kita berjaya mendapatkan sumbangan daripada dana awam yang telah pun diselenggarakan oleh bendahari UPSI. Itu yang pertama. Yang kedua, kitab-kitab yang mengumpulkan hadis palsu dan dhaif daripada tulisan ulama-ulama silam yang telah pun diterjemahkan dan disemak oleh penyelidik akan dicetak dan dijual, yang ini akan memberikan tulangan kepada kumpulan semakhadis.com. Selain itu, laman web semakhadis.com dan aplikasi yang disediakan oleh kumpulan semakhadis.com ini akan mengorak langkah untuk menyediakan perkhidmatan pengiklanan kepada korporat-korporat dan peniaga-peniaga yang ingin mengiklankan produk mereka, dan kita akan mengenakan charge untuk mereka memasarkan produk mereka di dalam laman web dan aplikasi semakhadis.com. Selain itu, projek semakhadis.com juga mempunyai elemen mesra alam kerana projek ini adalah projek pendigitalan hadis, pendigitalan data yang berkaitan dengan hadis. Maka ia akan mengurangkan penggunaan kertas. Ia juga akan mengurangkan pencemaran alam. Penggunaan yang sangat efisien, penggunaan yang optimum, boleh diakses setiap masa dan setiap ketika oleh sesiapa sahaja, dan boleh digunakan dalam pelbagai platform sama ada laman web, aplikasi telefon pintar, Windows app dan sebagainya. Begitu juga, ia kekal untuk manfaat umat, terutamanya umat Islam di rantau ini yang menggunakan bahasa Melayu, kerana ia akan kekal selagi mana pengkalan data itu dipelihara. Justru saya mengharapkan agar projek semakhadis.com ini akan mencapai kejayaan demi kejayaan, akan mencapai matlamat yang kami cita-citakan dan akan memberi manfaat kepada umat Islam seluruh rantau ini untuk dalam usaha kami untuk memelihara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.